Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk kita bincangkan soalan-soalan matematik dari peringkat tahun 4, tahun 5, tahun 6 khususnya. Dan ada juga video-video yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Okay, di akhir video nanti jangan lupa untuk klik subscribe untuk anda mendapatkan video-video yang terkini. Klik like, klik share, kita kongsikan. Okay. Dan hari ini kita akan bincangkan satu soalan. Okay. Soalannya adalah, Ahmad memotong sebatang kayu kepada tiga bahagian. Okay, dia ada kayu, sebatang kayu, dipotongkan kepada bahagian yang ada tiga bahagian. Bahagian pertama, okay. Bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga. Okay. Ini cara untuk kita baca soalan dan kita fahamkan terus. Tiga bahagian. Kemudiannya bahagian yang pertama ialah 71/4 meter. Bahagian kedua adalah 13/8 meter lebih pendek daripada bahagian yang pertama. Okey, bahagian yang ini lebih pendek daripada bahagian yang kedua ni lebih pendek daripada bahagian yang pertama. Jadi yang ini panjang, yang ini pendek. Pendek. Dia pendek sebanyak 13/8 daripada bahagian yang pertama. Jadi bahagian yang kedua ni adalah 71/4 tolak dengan 13/8. Okey, 71/4 bahagian yang pertama dan 13/8 meter lebih pendek ni untuk bahagian yang kedua daripada bahagian yang pertama. Bahagian yang ketiga adalah 21/2 meter lebih pendek daripada bahagian yang kedua. Jadi kita dapat jawapan nanti, kita kena tolak untuk dapatkan bahagian yang ketiga ni. Tolak sebanyak 21/2. Yang ini kita belum dapat lagi berapa nak tolak ni. Okey, berapa yang kita perlu tolakkan kita belum dapat lagi sebab kita tak dapat lagi bahagian yang kedua. Jadi kita selesaikan yang ini. Okey, 71/4 tolak 13/8. Macam mana kita nak selesaikan? Okey, 7. Kalau kita nak tolak terus 7 tolak 1, 6 pun boleh. Ataupun kita tukarkan terus. Sebab nanti kalau dia tak cukup, yang ni jadi bahagian lebih besar, tolak bahagian yang kecil kita kena pinjam. Jadi untuk memudahkan, kita tukarkan terus kepada pecahan tak wajar. 4 dan 7, 28 tambah 1, 29. 29/4. Tolak dengan 8 dan 1, 8 tambah 3, 11/8. Jadi antara 4 dan 8 kita boleh pilih 8 sebagai ganda sepunya terkecil dia. 4 kepada 8 darab 2, atas pun darab 2. Jadi 29 darab 2, 8 1 58. Tolak dengan 8 darab 1, darab 1 58, kita tolak 11 7 47. Kita dapat 47/8. Okey, ini untuk bahagian yang kedua. Bahagian yang ketiga pula kena tolak. Tolak lagi 21/2. Jadi 2 darab 2 4 tambah 1 5, tolakkan dengan 5/2. Okey. Jadi kita ambil 8, 8 kepada 8 darab 1, darab 1. Jadi 47 tolak 2 kepada 8 darab 4. Ni pun darab 4. 5 darab 4, 20. Okey. 47 tolak 20. 7. 4 tolak 2 tinggal 2. Jadi kita dapat 27/8. Ini untuk bahagian yang ketiga. Okey. Okey. Jadi soalan dia adalah, berapakah panjang dalam meter bahagian ketiga kayu itu? Dia tanya yang ketiga. Kita dah dapat dah 27/8. Okey, 27/8 adalah bentuk pecahan tidak wajar. Jadi kita kena selesaikan 27 bahagi 8, 8 darab 3 24. Okey, 7 tolak 4 3. Okey, jadi kita dapat jawapan 3/8. Okey, 3/8 adalah untuk bahagian yang ketiga.
Okey, itu cara kaedah untuk kita selesaikan soalan ni. Dan dalam pilihan jawapan, kita akan dapat jawapan A, 3/8. Okey, jadi dalam menyelesaikan soalan ni, apa yang penting adalah kita ikut saja apa yang diberikan dalam dalam petikan ni, dalam soalan ni. Kalau dia kata lebih pendek, maksudnya kita tolakkan. Kalau kalau kata lebih panjang, kita tambah. Okey, itu saja. Dan harap semua boleh faham. Kalau tak faham, boleh ulang-ulang balik video ni. Dan jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Kita kongsi-kongsikan. Dan jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh cari saya di Facebook Syafiq Inordin ataupun di page Tuition Matematik. Dan video-video yang diuploadkan di YouTube ni boleh anda tonton dengan cara menaip. Tuition Matematik video yang keberapa? Kita dah masuk pada video yang ke-555 dah. Okey, dah jam 4:56. Atau dapatkan link-link video online Tuition Matematik ni di tuitionm3.blogspot.com. Okey, sekian saja. Terima kasih.